Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi Wa ashabihi wa man nasarahu wa ala Sidang penonton yang dikasih sekalian Sempena bulan Ramadan yang mulia ini Dengan keberkahan Dan kebajikan yang dibawanya Wajar Kita mengulang kaji dan memahami Apakah misi Dan risalah yang dibawa oleh bulan ini. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman telah diwajibkan kepada kalian berpuasa persis seperti mana telah diwajibkan kepada umat-umat silam sebelum kalian dengan harapan Mudah-mudahan kalian bertakwa Dalam ayat ini jelas menegaskan bahawa Ibadah ini bukan suatu ibadah yang baru Bahkan telah menjadi kewajipan kepada umat-umat silam Yang akhirnya mereka menambah-nambah bilangannya dan kadarnya sehingga mereka tidak berupaya menunaikannya dan akhirnya mereka pindah masanya dari bulan yang diwajibkan kepada bulan-bulan yang lain, musim yang lain uh, seperti mana disebutkan oleh ulama-ulama Mufassirin uh, dan kemudian mereka uh, mengabaikannya uh, tetapi umat Islam sudah pasti uh, wajar tidak mengikut jejak langkah mereka dan terus menunaikan puasa ini sebulan seperti mana yang telah ditentukan uh, oleh Allah Azza wa Jal dan bulan uh, ataupun puasa yang sebulan ini uh, tidak lain tidak bukan adalah untuk menghasilkan insan yang bertakwa insan yang taat kepada Allah azza wajal insan yang patuh kepada Allah azza wajal insan yang uh, memenuhi segala tuntutan dan permohonan Allah azza wajal uh, dalam konteks ini oleh kerana kita baru saja menyambut kemerdekaan maka wajar kita menghubungkaitkan uh, misi Ramadan ini dengan misi kemerdekaan kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan Islam agama Islam ini sebenarnya adalah untuk membebaskan manusia seperti mana yang disebutkan oleh seorang panglima Islam bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mengutus kami untuk mengeluarkan uh, siapa yang dia mau daripada uh, kezaliman jahiliah ya kepada keadilan Islam uh, daripada uh, persembahan atau perhambaan manusia kepada manusia uh, kepada perhambaan manusia kepada Allah daripada uh, kesempitan ruang dunia kepada uh, suatu ruang yang lebih luas yang untuk kita menaruh harapan iaitu ruang dunia dan akhirat jadi jelas bahawa Islam adalah Membawa misi pembebasan berdasarkan kepada ketentuan-ketentuan seperti uh, pelaksanaan kafar uh, ataupun uh, tebusan dosa uh, di mana banyak daripada uh, hukuman ya, hukuman uh, menyalahi uh, perkara-perkara tertentu di dalam Islam uh, dihukum dengan uh, perlunya atau wajibnya seorang itu membebaskan seorang hamba mukmin uh, sama ada secara uh, tertib atau uh, secara uh, ikhtiari atau ilzami dan sebagainya. Jadi, kalau kita hubungkaitkan uh, arti kemerdekaan itu dengan puasa, maka kita dapati arti yang paling jelas adalah arti takwa Kerana uh, kemerdekaan itu juga uh, bermakna perhambaan yang tuntas kepada Allah Azza wa Jal dan tidak kepada makhluk-makhluk yang lain jadi perhambaan kepada Allah ini adalah perhambaan yang mutlak perhambaan yang tuntas dan perhambaan tersebut mematuhi uh, ataupun mem menuntut ketakwaan, ketakutan dan perlunya sesuatu itu dilakukan semata-mata kerana Allah Azza wa Jal apakah yang diperlukan oleh seorang yang ingin merdeka? orang yang ingin mereka memerlukan keselamatan dan ini Islam mencadangkan atau Islam menawarkan, aslim taslim, sekiranya anda masuk Islam, seperti yang disebutkan oleh Rasulullah SAW, anda akan mendapat kesejahteraan, maka kesejahteraan itu berada di dalam Islam, jika anda mahu kesejahteraan jika kemerdekaan itu bermakna kesejahteraan, anda haruslah memasukkan diri anda dalam Islam mengamalkan ajaran-ajaran Islam Uh, begitu juga dalam al-Quran menyebutkan alladheena aamanu walaa yarmisoo eemaanuhum bizulmin ulaaika amn orang yang beriman dan tidak mencampurgaulkan tidak membaurkan uh, keimanannya dengan uh, kezaliman maka itulah orang yang beroleh keamanan bermakna bagi mereka yang ingin merdeka ya hendaklah percaya kepada Allah azza Jal, dia hendaklah beriman kepada nilai dan dasar-dasar ketuhanan seperti mana yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan demikian mereka akan mendapat keamanan kesejahteraan dan dalam konteks uh, bebas dari perhambaan kemanusiaan maka telah disebutkan tadi bahawa Islam ini datang adalah untuk membebaskan manusia dari perhambaan manusia ke manusia kepada perhambaan kepada Allah perhambaan suci manusia kepada Allah azza wajalla jadi tuan-tuan puan-puan tuan -tuan, sekalian uh, antara belenggu-belenggu yang menyebabkan manusia ini hilang kebebasan dan kemerdekaannya adalah uh, belenggu uh, kufur ya ataupun kekafiran. Dan kekafiran ini memang satu ajaran yang didambakan atau yang disarankan uh, yang uh, digunakan oleh iblis dan syaitan untuk memastikan manusia ini akan masuk neraka jahanam neraka jahannam itu ada satu belenggu. Manusia yang merdeka dalam konteks Islam adalah manusia yang bebas. Merdeka ya daripada belenggu api neraka. Sebab itu dalam doa-doa yang dipanjatkan dalam bulan Ramadan ini, Allah atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Ya Allah bebaskan uh, tengkuk kami, tengkuk ibu bapa kami uh, daripada api neraka jadi satu daripada makna penting dalam soal pembebasan ini adalah pembebasan daripada neraka. Dan manusia tidak akan bebas dari neraka jika manusia berpegang kepada dasar fahaman agama yang salah. Sebab itu kita mesti memastikan agama yang kita anuti ini mesti agama yang benar. Bukan agama yang dipalsukan. Bukan agama ciptaan baru. Bukan Islam hadhari bukan Islam uh, inklusif bukan Islam liberal bukan Islam yang dicipta oleh orang zaman sekarang tapi mestilah Islam yang asli seperti mana yang dibawa oleh Rasulullah SAW seperti yang disebutkan dalam Al-Quran inna dina inda al-Islam sesungguhnya agama yang disiak Allah itu yang diristui oleh Allah itu adalah Al-Islam dan tidak ada tambahan di situ Begitu juga wamay yabtaghi ghairal islam dinan siapa yang mencari selain daripada Islam sebagai agama sebagai pegangan sebagai dasar perjuangan sebagai dasar politik sebagai dasar budaya dasar ekonomi maka mereka Tuhan tidak akan terima daripadanya dan dia akan menjadi orang yang rugi di akhirat kelak Jadi ini bermakna pembebasan daripada kesesatan faham keagamaan daripada syirik daripada ridah daripada agama yang palsu itu adalah satu daripada uh, matlamat ya Islam dan matlamat puasa itu sendiri kerana puasa adalah satu mekanism uh, ibadah satu acara atau ajaran ibadah uh, yang ditujukan untuk menjernihkan manusia membebaskan manusia meningkatkan jati diri manusia uh, memuliakan manusia itu ke tahapnya yang sepatutnya dan menjadikan manusia insan yang benar insan yang baik insan yang bertakwa